Oke. Assalamualaikum. Hai. Waalaikumsalam yang baru masuk tu. Sekejap kita betulkan kita punya skrin dulu. So, hari ini siapa yang first time masuk live kita? Siapa first time? Siapa first time? Ni ha, apa khabar? Ada yang first time kan hari ni? Okay. So, kita tak buka kat Instagram lah. Hari ni kita buka di TikTok dan juga di Facebook. Hai, cucuk vaksin, vaksin ke? Hai, Mayo. So, untuk hari ini macam biasa, kita akan berlive setiap hari. Kita akan live setiap hari pukul 12. 12 lah, time macam ni lah kita akan live dengan anda. Untuk apa kita live? Kita live belajar bahasa Mandarin. So, biasa. Okay. So, biasa siang ni kita akan ajar anda sebutan pinyin, sebutan bahasa Cina. Okey, boleh? Okey, so hari ni kita nak belajar lagi. Haa, kita nak belajar dengan dong si ah, jengkian. Ejaan yang selalu orang salah sebut. Don Mark, apa khabar? Hari ni ada pula, Kita nak belajar sebutan yang selalu orang salah sebut. Tak boleh nak masuk sangat sebab esok dah start kerja. Ya ke awak cuti lama? Cikgu berapa lama supaya boleh lancar cakap Mandarin? Tengok terpulang. Terpulang. Yang ada orang dia setahun dah boleh. Yang ada orang dia makan tahun. Kena tiap-tiap hari cakap. Nak fasih? Niau. Metian jiak. So hari ni kita mulakan pembelajaran kita. Kita tak buka lagi saya punya nota ni. Saya tak buka lagi. Okey, kita boleh tunggu kawan kita masuk. Saya sekolah Cina tapi asyik lupa je nak belajar. Biasalah tu, biasalah tu. Okey, xiao hao. Okey, hao. Hari ni petang. PKP dah ditamatkan. Tak apalah. Ada masa boleh ulang tonton balik. Kita live pada setiap hari pukul 12. Malam start minggu depan. Okay? Okay? Okay, malam start minggu depan kita dah tak boleh live dah. Start minggu depan dah tak boleh live malam dah. Sebab saya sibuk ada kelas siang insyaAllah. Kalau malam pun ada pun tengah malam lah. Okay, so hari ni 我们要教就是 huruf E. E macam mana kita nak sebut dalam bahasa Cina? Lain. 这个呢, 很多人都不会. Dia simple sahaja E yang ini. So untuk E, kita biasa sebut E, E. Bahasa Melayu. Mak. Okay. Contoh kita ada me, le, ne. Okay. So kita di sini kita sebut i ialah e. E macam mana? E mak. Okay. Wassalam yang baru masuk kita ada m i me. Okay. Niat je ialah. Dia niat tu dah bagus dah. Okay. So kita ada l i le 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 le. Okay, N E na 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 na. Han Rohan dah lama. Han Roy Han dah lama tak nampak awak. Okay, so yang ni setiap kali kita nampak, mesti kan dah E, ni tu faham E mat the E E E E E mat the E E mat E mat the E. Okay, E E mat punya E. Melainkan dalam beberapa situasi khas, kita tak boleh Okay, me, le, ne, i, e, mak. Zeke yao xiao xi ni tian. Kenapa? Setiap kali siapa yang belajar bahasa Cina ni, dia sebut yang ni, mi ke me, le, ne. Okay, chi le ma, wo chi le. Kita ada le, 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 bukan li Le, le, le. Zemme le?
okay? Bukan meh, leh, neh. Ha. So yang ini antara sebutan yang biasa orang salah sebut, saya pointkan keluar. Wassalam eh untuk yang baru masuk tu. Mak. Okay. Okay. Contoh yang pertama kita nak cakap share dengan anda hari ini ialah. Okay. Kita ambil yang mudah saja. 我们选的那个词汇呢都是很简单，学以致用。 学了就可以马上用，不用想那么多。 Kita banyak, okay, pilih perkataan yang terus guna, terus belajar. Ha, terus belajar, terus guna. Okay, so kita ada yang ini. Siapa punya? Siapa punya? So di kita sebut ti. So yang ini bukan the, okay? Bukan teh, bukan teh, bukan teh. Cakap pun teh, ha. Ini based on pengalaman mengajar saya di mana bila saya mengajar ada orang dia salah sebut. 我每次教的时候，尤其他们刚开始学发音的时候，他们的经常发错，他们就是把那个弄乱了，就是 e echo 跟 e a 嘛，他们乱掉啊哈哟，今天早上哦。 哦，下了几个小时的雨哦，很好睡，很好睡。 Sedap tidur hari ni hari ni hujan Okay, so kita ada 谁的 Okay, kita ada 谁的 Siapa punya Okay So, untuk ejaan siapa, 我们有两个 Okay Untuk ejaan siapa, kita ada dua Anda boleh pilih yang ini 谁的 Ataupun 谁的 两个都一样，你们都可以用，你们自己选 喝 teh ice 哇，不是喝 teh panas 比较好，下雨天喝 teh panas 比较好，OK？ So kita ada 谁的，disebut T，OK？So yang ini kita nak fokus yang ini ya. Saya highlightkan warna kuning， 我用 那个黄色那个 给大家画出来的，就是 a，OK？ a，OK？ a siapa punya 谁的 ，OK？ So, 这个记得, yang ini ingat bukan teh. Ini sebab bila saya mengajar, ada orang dia sebut teh. 这个不是 teh, 这个是 te, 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 te. 谁的? Te, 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 te. Bukan teh, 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 teh. 谁的? Bukan de, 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 de. Okay, so. 谁的? 谁的? Siapa punya? 谁的? OK? 谁的? Oi, 安静一点啊 吵死人了,我这个女儿 我女儿在这里 我要等一下 我直播完过后呢,我要教她做功课,她功课很多 吵耶 OK, so kita ada 谁的? Siapa punya? So focus kat sini I, emak I mak apa baik? Perkara baik? Di tukar ke ti betul. Nampak tak saya? Di sebut ti. Te. Sui te. Okay. Cukup sangat. Sui te. Sui te. Sui te. Bukan sui te. Bukan sui te. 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 很弱架的，我家的语言很弱架的，我自己都乱了，弱架，pening balik. So kita ada yang ini. Hati-hati kalau i e sahaja, kalau i e sahaja e, kalau i e sahaja, i sahaja kita sebut i e e e e. Okay, background music. Hampa tahu Miza Hadar ni dekat sini saya nak ajar dia buat homework. Saya kalau letak dia dengan mak saya memang tak balik rumah punya. Okay, okay. So kita ada i e. So kita tak boleh sebut te di sini. Dia macam bahasa Melayu te i e te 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 te. Okay, wassalam. Okay. So ti kita sebut banyak angin. Untuk ti kita sebut banyak angin. Te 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 te. Cuba sebut Kita kena ada
Sebutan dia kena banyak angin. Ter. Habis Helio. Eh, ter. Eh, ter. Siapa duduk depan saya ni. Memang habis muka dia Helio saya lah. Okay. Ter. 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 Okay. Ter. So, B kita sebut P. I, E, ye. Okay. I, E, ye lah ye. Ter, pie. Okay. Ter, pie. Okay. Ter, pie tu apa? Tengok di sini. Istimewa ataupun terutamanya. Ah, contoh. Terbie. Terbie. Dia sangat terbie. Kerana dia boleh cakap 8 bahasa. Dia sangat istimewa sebab dia boleh cakap 8 bahasa. Okay. Terbie. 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 Okay. Ter. So, bila kita sebut ter tu, kita kena sebut dengan banyak angin. Ter. Terbie. Contoh, awak boleh cakap, lagi satu dia boleh terlalu pun boleh lah. Eh, 我特别, 我特别帅, 我特别漂亮. Okay, okay. So T ialah ter, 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 ter. Okay. B sebut P I E Y, 特别. So untuk maksud 特别, 特别 呢, 它有几个意思, 其中就是 istimewa. Terutamanya. Hayo就是 terlalu. 特别, terlalu. Unique. Boleh unique pun boleh. Okay. 特别. B kita sebut P. I ialah ya. 特别. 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 Maksudnya apa? Istimewa dan terutamanya. 特别是你. Terutamanya awak. 你 ho, 上网课 你 不可以走. 就都特别. 特别. Okay. 特. Bukan B eh. Bukan terbi. Bukan terbeng eh. 特别. Okay. T-E ter. B-I-E. 别. 特别. Wah. Contoh. Kalau anda ke Arab. Negara Arab eh. Pandai cakap Cina. Wah, ni hong terbie le. Okay. Ni hong terbie le. Terbie. Laju-laju pun ada ton. Terbie. Terbie ada ton. Contoh. Awak terlalu cantik ni. Terbie melik. Ada Jolin. Jolin Lim dia cakap. Lausus terbie pialang. So, kita boleh guna sebagai terlalu pun boleh. Terlalu eh. Ataupun sangat. Terlalu cantik eh. Ter, eh? Ter, ter, eh? Ter, eh? Okay? Terlalu istimewa. Terbie, terbie. Lagu tu terbie. Hen terbie. Feichang terbie pun boleh. Terbie, feichang terbie. Tai terbie le pun boleh. So, terbie di sini dia ada macam-macam maksud. Okay, ta hen terbie. Dia istimewa, betul. So, terbie. Okay? 特别 istimewa okay 特别 boleh 如果你会讲非常流利的马来语你就很特别的在马来西亚如果你是华人你会讲非常流利的马来语话你就很特别了 lebih kurang cuma cuy untuk terlalu sahaja tapi terbie ni dia penggunaan dia pelbagai ada pelbagai eh okey ter bukan terbi eh terbie terbie okey okey lah eh? So kita ada yang ni kita pernah dengar yang ini kei kei pula saya tengok orang kei saya pun kei okey so kita ada yang ini 祝你生日快乐 祝你生日快乐 okay. So di sini kita fokus kat L-E le. Okay, L-E le. Le. Okay, bukan li. Le. Okay, le, le, le. I, e, ma. Dari Nabi, Nabila. Terbih chongming, chongming. Okay. Terlalu cantik, terbih piaoliang. Terbih piaoliang. Okay. Eh? 眼镜蛇啊，我也不知道嘞。 ular sawa, ular sawa eh bukan, 眼镜蛇 不是 ular sawa, ular sawa 的 eh, 蟒蛇就是 ular tedong, 那个我不知道嘞。 眼镜蛇 ok eh, ular sawa 的要我找一下, 我找一下 ok eh, so kita ada ok, kita sebut ok 快乐
快乐 okay, happy, 快乐快乐快乐 maksudnya ialah okay, 快乐 cobra, cobra bukan pusa mangsa meh, cobra 不是蟒蛇咩？那个家中啊 ，cobra 不是蟒蛇咩？啊，你找一下，你找一下，哎 ，ular terdung， ular terdung， ular sawo， 哦，哎，嘘，不要吵嘞，嘘，你很吵嘞 ，OK， 还蛮饿的，所以 OK， 所以大家快乐，快乐，哎 ，OK，Google Translate 给的 cobra。那蟒蛇咧？你们找一下蟒蛇咧 ，OK？ 哎，所以给大家快乐，快乐，快乐啊！哎，给快乐，给 gembira 啊，快给 k kita sebut banyak angin l e le 快乐。So ada satu pepatah bahasa Cina， 别把你的快乐建立在别人的痛苦上。啊啊，蟒蛇 ，OK， 谢谢谢谢，乌拉沙蟒蛇是乌拉沙乌 ，OK， 别把你的快乐建立在别人的痛苦上 ，jangan membina kegembiraan anda atas derita orang lain， 啊，快乐，你们知道吗？该我讲什么 ？jangan membina kebahagiaan anda。Di atas derita orang lain， 别把自己的快乐建立在别人的痛苦上啊。OK， terima kasih eh. Eh, baba ular ni, 啊，我不是很清楚。哎，我懂是蛇，蟒蛇、眼镜蛇，哎，四脚蛇，什么蛇都有啊。只是要分析的话，我不是很厉害。OK， so 啊，哎，谢谢啊。OK， so kita ada 快乐 K yang ini K kena banyak angin eh， 快。哎，快乐乐乐乐乐，我要快乐 ，no no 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 no， 老姑那个张惠妹的歌 ，OK 啊 ，OK， so boleh， so jangan membina kebahagiaan kegembiraan anda atas derita orang lain， 别把快乐建立在别人的痛苦上，别把自己的快乐建立在别人的痛苦上啊 ，itulah cerita dia， OK， so kita ada 快乐 ，ya baru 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 juga。快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐。所以今天过生日啊，下播播的阿丽丽才愿意跟你啊，哎啊好 ，OK， 哎快乐 ，OK， 啊啊，哎学校学的，跟你们华人学的，哎看戏学的 ，OK。所以di sini hati-hati ya dengan dua ni eh， OK 啊 ，OK。最多眼镜蛇哦，是哦，哎，小心一点呢，它的毒啊也很恐怖啊。嗯 ，OK， 所以大家呢，给一个 L E 乐可乐啊，一组巴什马拉油啊 ，OK， 可乐可乐 ，OK， 所以大家呢，呢，可乐多不？可乐可乐可乐可乐可乐多不？可乐可乐可乐可乐可乐可乐可乐可乐，哎，可乐可乐可乐可乐 ，OK， 所以大家 K， 说不banyak angin。Okay, okay, sebut banyak angin. Okay, okay, heh. Rendang bugil dah habis dah, dah masuk dalam jamban dah. Okay, okay, kita ada kele, ke ike, ke banyak angin, l i le le. Okay, so di sini bukan kele. Eh, biasa kadang saya ajar orang kele, bukan kele, ke ike, i emak, i emak. Ayo, anjing ini nak cakap lagi ni. Okay.Eh, so kita, aduh gegam betul. Okay, so kita ada kele, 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 kele. Eh, bukan kele eh. Eh, jangan sebut kele eh. Okay, kele, kele. Pusu kele, se ke, ke, i, ke, i, e, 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 l, i, le, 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 le. Ke le. Ke le, bukan kele. Eh, 这个呢就是之前我教过学生他们发错的。他就奇怪发音的时候你发什么鬼东西哦。原来就是这个可乐，哎啊 ，OK， 可乐，可乐，可乐 ，OK， 哎，要少喝可乐，可乐很甜呐、啊，哎，多糖哎，它的糖多到不得了啊 ，OK 啊，可乐，可乐，少喝可乐，知道吗？可乐，哎，汽水不好，不好喝太多哦，可乐，哎，不干，给嘞，给嘞，给嘞，给嘞，哎，
Okay, kita ada ke le. Ayah. Di sya ha. Ah, 我的手机发神经了. Ah, okay. Ke le, eh. Kita ada ke le. Okay. Ah. L, K, I, ke. K tu sebut banyak angin. Eh. Ke. L, I, le. Ke le. Eh, 你们喜欢可乐吗？可乐不好喝太多哦。Okay. Kau sing dengan gembira sama. Aha, okay. Okay, kelop. Okay. So, kita ada di sini. Okay, yang baru masuk tu. Okay. So, sama juga. Kita kena tahu. NENG. Neng, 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 neng. Bukan neng, eh. Okay. K, banyak angin. Okay, K, banyak angin. Okay. Ke, neng. Ke, neng. Ke, neng. Okay. Ke, bukan ke. K N E N G 能 E N G 之前教过你们的哎，不干 can 呢？哎，穿裤子去那边穿，不给他呢，快点去那边穿啊！OK 啊，不干 can 呢？你都 can 呢？都把哈说马来语，不干 can 呢？哎，不干 can 呢？哎，可能可能 OK 可能吗？说的不 OK。可能是什么？哎，我这个女儿啊，我真是啊。OK， 所以给大家 mungkin 可能啦，可能可能 mungkin， 哎，他可能喜欢你嘞，啊，对 mungkin 是更高。给大家可能，哎，可能可能，哎，不干跟那哎，不是这个啊，这个不是啊，这个是眉毛哎，不是不干跟那哎，跟那哎 ，OK 啊，哈哈哈哈 ，OK 啊，给不干跟那哎，可能。可能 ，OK， 可能，哎，可能，可能，可能，可能，可能，哎 ，OK， 给一克克克克克 ，N E N G 能，哎，不干能哎，能啊 ，Sorry 啊 ，Allah，OK， 可能，可能，哎，可能 ，mungkin mungkin 咯，可能，可能，哎，可能他出去了 ，mungkin dia dah keluar， 可能，哎，可能他出去了，哎，可能咯。哎，可能，可能，可能，可能他要结婚了。Mungkin dia nak kahwin. 哎，不干可能，这个不是啊，不干可能，可能啊，yang ini biasa orang salah sebut. 啊，哎，可能，哎，可能，哎，那 kelakar kelakar tu memang kelakar. 哎，就是哈，我每次教他们发音的时候，他们会发到很好笑的，很可爱，他们很可爱，真的很可爱。哎，不得眉毛可能，哎，你可能 ，OK。他可能出去了啊，可能，哎，可能哎，可能哎，我讲巴是巴啥了 ？OK， 来 ，so kita ada yang ini， OK， so macam biasa kita fokus ke i e e e e e e e e e， OK， 哈哈 ，OK， i e e e e e e， OK， so kita ada i e， OK， i e， ch banyak angin。OK， so kita tak boleh sebut che. 这个很多人发错，还不是 che， 是 e e k c h， 送气的 banyak angin。车啊车车车，哎 c h c h e e e e e， 车车车车车，不对，可能发烧了啊 ，bagus， OK， 车车，宝宝哭了。他可能饿了啊 ，baby 在哪眼 ？mungkin dia lapar， OK 啊，车车车，给 h u o 货 ，OK 车货车货 ，OK 车货 ，OK 啊 ，OK 车货车货 ，maksudnya accident。Kemalangan jalan raya. Kemalangan yang melibatkan kenderaan. So, kita nak tanya, jika kereta, Malaysia macam mana? Okay. Kemalangan jalan raya. Kemalangan jalan raya. Kereta. Kereta. Anda ada tak perasan di sini? Dari tahun ini,
已经那个很少发生车祸了啊，因为什么呢？因为全部把自己关在家里，COVID 呢sejak 2 tahun 2 ni dah kurang eh kemalangan jalan raya sebab apa semua duduk rumah. Okay, okay. So kita ada车, okay,车tu kenderaan. Kenderaan, okay. Mungkin kemalangan, tuh. 可能发生车祸，可以，OK，车祸 tu maksudnya kemalangan祸 tu macam ada bala datang lah ada satu buruk yang datang祸 kecelakaan betul 祸 tu macam kecelakaan OK 是啊，我的地区有很多了，哪里都有了，哪里都有人种的，哪里都有人种，看你的抵抗力够不够强。去那个应付那个关闭，Badan kena kuat, kena happy 你要开心一点哈、哦。如果你真的是被确诊的话，你要开心一点，要乐观一点，这样子你的病会比较快好。真的，你需要乐观，kena 读啦，不客气，谢谢，不要，sama-sama，apa tadi？没问题，no problem。没问题，no problem。OK，可能车祸。OK，所以大家的车，OK，kita tak boleh sebut ceh，bukan ceh wo，ceh wo。OK，车祸，车祸，车祸，车祸。OK，发生车祸，车祸，车祸。So salah satu nak buat saya happy ialah life lah macam ni。OK，so kita祸macam musibah lah。或macam ceket lebab-lebab macam musibah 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 这个字哦 perkataan musibah saya dah lama tak guna okay 车祸 kemalangan so hati-hati you 其实这个 CHE banyak orang okay banyak orang dia salah sebut yang ini CHE 车 dia banyak dia salah sebut车 bukan C 车祸 musibah tu 就是你祸咯，我叫玛莎阿拉啦，玛莎玛莎阿拉不上，不卡热不弱啊，卡蒂，就是不好的事情发生啊，不卡热不弱不弱，OK，不嘞，不嘞，OK，车祸，给大家车祸，OK，所、so, 以这里我们有这个，OK，我们有这个，所、so, 以 kita ada CE。Okay, sekali lagi saya nak ingatkan anda CE, okay, E, E, Ma, okay, E, C banyak angin C banyak angin. Kena banyak angin, okay? T, okay? T, okay? Tandas, okay? SUO, suo, T, suo. Bukan C, suo. Ayo, ini antara contoh. 我每次给的例子呢，就是我教书的时候学生发错的音，OK，我学生发错的音，我全部就是在这里跟大家分享哦。所以，kita betulkan，我们来纠音，OK，厕所，厕所，tandas，厕所，OK，厕所，厕，bukan。Bukan ce, kita kena sebut ce, okay? Oh, jamban tu matong, matong, jamban tu matong, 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 T-O-N-G, matong, di san sun ho, okay? Matong, okay? Jamban, ya OK，你们知道吗？马桶是什么？马来文叫 jamban，那的话大家 jamban，说不了不了啦。OK，所以大家马桶，马桶哈，马桶那个厕所的马桶，马来文叫 jamban 啊，能把它 jamban 在这里啊哈。OK，马桶能把它马桶 jamban jamban。OK，我要上厕所，我要上厕所，saya nak ke tandas。我要上厕所，OK，不给，不给了，哔哩哔哩不给，OK，马桶 jamban，jamban，jangan salah，OK，jamban，马桶，OK，哎呦，OK，tandas
tandas tu cuci tandas tu ada apa? Ada air, ada tong, ada cuci tong. Ah, itu cuci tandas. Tong na, itu tandas na, satu tong si tong, di sana. Ah, okay, apa lah dia cakap ni, eh? Okay. Cikgu send kat grup Telegram dengan contingan tu ke? Saya tak pastilah nak save dia macam mana. Okay? Tui, tui, mangkuk tandas. Whistle-nya, mangkuk tandas. Tui, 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 tui. Okay, mangkuk tandas bijak proper. Bijak proper, tian, jia, zong, tui. Bijak kuipan. Zega no, jamban jusu, woman, meci, malaywan, jang de, okay? Boleh ke cakap matong tak? Biasa kita ke toilet, cerso. Kita cakap, 我要上厕所. Wo去马桶. Kita tak cakap kita nak pergi jamban. Meyong. Kalau bahasa Cina tak ada. Woman tong chang jusu yong. Saya nak pergi tandas. Okay. Lai. Okay. So kita ada 马桶厕所. Matong jamban. Tandas 厕所. 厕所里面有什么呢? 厕所就是有马桶啊, 有洗手盆, 有镜子啊, ada shower apa semualah. Okay. Kita ada jamban, matong, cerso, tandas. Macam-macam lah awak ni. Jangan, pelaku keadaan baru. Lai, umat dah huayi pengyok. Matong justru jamban. Jamban. Betul, mangkuk tandas. Matong tu mangkuk tandas. Matong tu jamban, mangkuk tandas. Ayah, ni mana kau yang biwa hau leh. Tiulian. Bukan, justru siang putau. Ya, ada call-call lah. Dia ada harkat dia. Kalau perkataan yang ada tanda tu, biasa dua harkat. Okay, lai. Yang ini, lai. Saya suka ini. Kita tiang cekol lah, lopan. Lopan, kita tiang cekol lah. So, kita ada I emak. Okay, I emak. ZH sebut CH. Okay, jok. Okay. Zai自提醒大家好. Okay. Kita guna CH. Kat sini, kita guna CH untuk bantu kita sebut dengan lebih tepat tapi bukan 100% tepat. Cekok. Okay. Kita用CH呢只是幫你發的更標準啊,比較標準,不是100%標準. Okay? So kita ada cekok. Hui. 這個女兒啊,她一來哦就很吵的,我跟你講,我都被驚耶. Get a cola! Okay? Get a cola! The call! Apple Simpang, a Suzuko! Suzuko! Luko! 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 Simpang, Luko! Simpang! Okay? So, get the other the call! Okay? The call! Okay? The call! The call! Okay? K banyak angin, ikut saya sebut discount! Okay? Kita ada discount di sini. Jekou. Jekou. Okay. Jekou. Okay. So discount. Kita boleh ke kedai. Bagi sikit discount lah. Bagi sikit discount. Ge dian zhe kou. Kita, woman ke yong. Ge dian zhe kou. Disha ha. Okay. Ge dian zhe kou. Bagi sikit discount. Okay, ye. Ge 点折扣，给点折扣， bagi sikit discount, 给点折扣， 有折扣没？ discount, apa tu? Shopee 每个月都大减价，很坏咧， 每次鼓励我们去乱花钱， Shopee ni, dia menggalakkan kita membazir tau. Spend duit bukan-bukan. Okay, kei dian zhe kou lah. Jangan sama, bagi sikit discount. Bagi sikit discount. Okay lah, kei dian zhe kou lah, lopan. Hai meo, hai meo. Wait. Okay, kei dian zhe kou lah. Okay. Ya, tung, dui. Yuh, da jian jia de, meici. 之前就是7月7号，然后8月8号，9月9号，10月10号，11月11号，12月12号，1月1号，2月2号，每个月都有，我们那就是每个月都买，乱买 ，OK， 该买的不买，哎 ，OK， 不该买的乱买，OK，
58% 可以吗？可以 ，OK， 给点折扣 ，bagi sikit diskaun， 老板，给点折扣啊 ，OK， bagi sikit diskaun， 啊，bahasa Melayu salah tulis， 哈哈，谢谢。 Tak perasan, sisi, ah sikit. Sisi, eh tak perasan, eh. Okay, kemudian zuko. Ah, ujung kailo, ujung kailo. Ah, dah betul kan, dah betul kan. Sikit. Ah, okay, kemudian zuko. Okay, macam mana nak sebut? Ah, kemudian zuko. Tengsyah, ha. Saya tulis dia punya sebutan ni ke ayah. Tengsyah, kemudian zuko. 给点折扣，哈，sikit，已经改了，sikit，sikit，给点折扣，给点折扣， so kita ada 给，bagi，点，sikit，给折扣 ，discount， 给点折扣啦，给点折扣啦，老板，啊 ，boss，bagi sikit discount 啦，给点折扣，哎 ，OK， 记得跟他们要那个免费雨伞啊，还是免费锅，免费 T-shirt 啊 ，T-shirt 啊，那个全部你们要啊，如果去买东西咯，不拿白不拿，哈哈哈哈，很少网购了，哎，啊 ，Shopee 啊，差不多了，要8月8号了啊，他会把那个广告打得特别大哦，8月8号鼓励我们去买，乱买东西，哈哈 ，OK。 对啊，对马来口音的话就是用 sikit 啊 sikit，OK， 书面语的话我们用 sedikit 啊 ，OK， bagi sikit discount boss， bagi sikit discount，OK，、okay? belajar berapa lama？ Saya belajar lama， lebih 20 tahun， 我学华语学了20多年了，很久了，哎，很久了，不不不不不啊。 哇，很久了，学了很久了啊 ，OK， 啊哈 ，OK， 所、so, 以 kita ada discount 折扣，OK， 哎，哎 ，puna apa tu？ 哎 ，cuba bagi dalam bahasa Melayu Cina dia ada tanda，OK？ 哎，折扣，哎 ，OK， discount，OK， 所、so, 以 kita ada yang ni， 哈 ，OK， 哎，哈 ，kita ada se se， 哎。 Kita kena bangga pandai cakap bahasa Arab. Kita ada kelas bahasa Arab siapa ni? Eh, kita juga ada belajar Arab语 的 课 eh. Ah, online kai kita ada. Ada kelas bahasa Arab, nak kelas ngaji pun boleh. Itulah. Mitsuho. Eh, kelas ngaji nak tak? Kita ada kelas ngaji. Itulah suruh biasa komen kat sini belajar ngaji lagi bagus, tapi bila saya suruh join tak nak join, suruh bayar tak nak bayar. Eh? Kita ada kelas ngaji. Siapa nak belajar ngaji dengan kita ada eh. Zahid ajar aku apa eh? Ui. Zahid biasa ajar aku apa? Sekarang ni tengah lahirkan. Ah, kita ada kelas ngaji. I suka ngaji. Oh, Simon. Ah, kita sekarang ada live mengaji. Pergi join. Kita ada live mengaji sekarang. Pergi join sana. Okay, boleh. So, kita ada shetou. Okay. Okay, tau, okay? Tau, okay, dah sampai, eh? Okay, so kita ada shetou, okay? Saya tak pandai cakap bahasa Arab, suami saya pandai. Saya pandai cakap Mandarin, dia tak pandai cakap Mandarin. Dia pandai cakap Arab, saya tak pandai cakap Arab. Eh, saya tak belajar pun, belajar sikit-sikit anak hantar je. hantar je, susah. Bahasa Arab ni susah tau, okay? Page dia anda boleh follow page I suka ngaji. Okay, I suka ngaji. 我喜欢念经, I suka ngaji. Okay, boleh follow page kita I suka ngaji. Anda boleh belajar ngaji kat situ. Okay, so kita ada shetou. Shetou 是什么? Kita ada lidah. Okay, 舌头, okay, 舌头, okay, S-H-E, 舌, okay, okay, T-O-U, 头, 舌头, 舌头. Tapi bahasa Arab lagi susah, eh? Bahasa Mandarin susah, bahasa Arab lagi susah. Bukan 舌头, eh? 舌头,
Shetou, tou. Okay, shetou, shetou. Pergi ya, kita pun ada live ya. Live mengaji. Pergi, pergi, pergi tonton ya. Kita ada shetou, shetou, shetou. Pergi ke I suka ngaji. Pergi ke I suka ngaji. Haha, okay. Boleh I suka ngaji ya. Ha, okay. Shetou, shetou. Okay. Lidah macam mana nak sebut? Okay. Shetou, betul. Okey, ada orang cakap ni kan, selain lelaki dengan perempuan, banyak dengan sikit pun ada beza dia. Shetou. Tang. Tang tu apa? Tang tu apa? Tang tu apa? Tang tu apa? Bukan semua yu yang waktu kulit ha cik syek. Mandarin tak susah, bahasa Arab lagi susah. Arab yu keng nan. Yu ta de yu fa, ta yu fa hen fu zha. Nan de gen nu de. 它的语法不一样，然后它又很像有一个、两个、三个也不一样啊。有啥子黑 betul? Pergi tengok dia punya page, pergi tengok, pergi tengok page kat TikTok kita Ustaz Wasimu tengah mengaji tu. Aha, okay, okay. So 舌头，舌头，舌头 舌头 betul. Okay, kita ada 舌头. 舌头 tu lidah. Tang. Tang. Tang tu bahasa English. Okay, lah. Kita ada yang ini. Last, last, last. Okay. So, banyak orang dia salah sebut yang ini. Okay. R-E bukan do, re, mi. Bukan re. Bukan re. Dia re, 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 re. Okay. Re, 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 re. Haha, okay. So, kita re. Re tu maksudnya ialah panas. Re ialah panas. Re panas. Okay. Re ialah panas. Okay. Yeah. Okay. Re. Re shui. Re shui. Okay. Re shui. 我喜欢喝. Eh, 来杯, 来, 来杯热水吧. Jom minum air panas. Okay. Re shui. Air panas. R-E re. Bukan. Bukan do, re, mi, fa, so, re, re, re. 不是, 是 re, re, sa, re, sa. Re, re, re. Okay, kita ada re cha. Okay, betul? Teh panas, okay? Re cha, 对. Okay, 我们有 re cha. Okay? 我写什么啊? 我要写 re cha, okay? Okay, kita ada re cha. Okay? Re cha. Okay, teh panas. Okay, eh, kenapa tak main wawa? Okay, so kita ada re cha ne, 这个是我女儿, 她很潮的, 哎, 我女儿很潮的, eh? Okay, kita ada re shui, okay, re shui, air panas, eh? R-E, re, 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 re shui. Susunan bahasa Cina dengan bahasa Melayu ada sama, ada tak sama. Dia bergantung pada dia punya yufa. Dia punya tata bahasa dia. Zau. Zau. Hei shui. Hei shui. Okay. So, kita ada re. R-E re. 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 Bukan re, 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 re. Re shui. Re shui. Okay. Re shui. Re shui. Re shui. Re shui. Re shui. Okay. So, semut, mai. Okay, so kita dah belajar. So, fokus kita pada hari ni ialah i-e, i-e. Okay, teh tarik tu ialah cha. Okay, sa, co dengan co. Okay, kejap. Okay, kejap eh. Okay, kita ada z-h-e-c-h-e. Okay, tengsiap. Ya, kita nak bezakan. Okay. Tengsiap, tengsiap ha. Okay, Z H C H C H. Okay, so ada orang, okay, eh, lai, lai, 我们有这个 Z H E kita sebut 这, 这, eh, Z H E 这. Kalau C H E kita tambah angin, okay, kita tambah angin, eh, kita tambah angin ialah 车, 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 okay. Kalau Z H E yang ni dia tak ada angin. Zhe, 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 zhe. Eh, dia ZH sebut CH. Zhe, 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 zhe. Okay. Kolam air panas.
热水池 游泳池的池 eh? Okay, so kita ada. So kalau yang ni CHE ialah, okay, ialah che banyak angin. Che. So kalau yang ZH ni che. So yang ni che. Mana ni eh? Che. 帮我拿. Che. Okay, ZI pun banyak orang tak kena sebut kan? ZI. Okay, boleh? Tak sama dengan 热天气, boleh sama? 热, panas, panas, 热.